Dua sahabat maut selepas dirempuh sebuah kereta ketika sedang berbual di bahu jalan. Naas berlaku di kilometer 18.5 Jalan Paka Bandar Al-Muktafi Bila Shah Ketengah Jaya semalam, menyebabkan mangsa Kamariduan Muhammad 41 tahun maut di lokasi kejadian. Manakala rakannya Muhammad Rosdi Yaakob 48 tahun meninggal dunia ketika menerima rawatan kecemasan di Klinik Kesihatan Ketengah Jaya. Ketua Polis Daerah Dungun Superintenden Baharudin Abdullah berkata, rempuhan itu menyebabkan kedua-dua mangsa mengalami kecederaan parah di kepala dan badan selepas terhumban kira-kira 5 meter. Manakala pemandu kereta dari arah Bandar Al-Muktafi Bila Shah menghala ke Bandar Paka yang berusia 25 tahun itu hanya cedera ringan. Mayat kedua-dua mangsa dibawa ke unit Forensik Hospital Dungun untuk dibedah siasat dan kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.